Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua subscriber saya. Pertama ialah kita kena tahu claim sijil, e-sijil. Yang pertama ialah insert. Okey. Insert. Alright, kita masukkan dalam Google insert.com.my. Kita pertama, alright, sistem. Okey, kita klik saja sini untuk pengurusan sijil satu di Malaysia. Kita klik saja dan dia akan terus kepada e-sijil ataupun insert.my. Jadi akan download okay, CJ tu, tapi tu download CJ dia ada info, daftar, agensi dan personal, dan kita terus kepada download CJ sebab kita nak download CJ, nak claim CJ kita yang masuk semalam. Okey, seterusnya ialah kita tengok kepada sistem dia. Right, pertama dua perkara, pertama ialah nombor IC atau kad pengenalan, kedua ialah berkaitan dengan kod download. Okey, admin yang akan bagi kod download ini, nanti anda masukkanlah kod download ni. Okey, jadi anda masukkan dahulu nombor kad pengenalan anda yang telah didaftarkan, dan nombor kad pengenalan itu mestilah tepat dan apa ni, tepat dan clear lah ni, ataupun tak ada ruang space ni, kena rapat semua ni. Okey, jadi anda masukkan nombor kad pengenalan, dan anda masukkan kad pengenalan. Yang kedua ialah anda masukkan kod download. Okay, kod download itu admin akan bagi kepada anda lah, dan anda kena alert lah, kena beri perhatian. Okay, dan seterusnya kita akan tengok bila dah masuk kedua-duanya, kita akan tengok adakah wujud atau tidak. Okay, kalau wujud, alhamdulillah, kita maknanya kita sudah masuk dan daftar sebagai kehadiran ataupun sijil penghargaan dan sebagainya. Okay, maknanya kena daftar lah ya. Okey, seterusnya ialah berkaitan masuk. Okey, ini ialah sistem dia, maknanya nama sijil tu, maklumat sijil sudah ada, sijil penyertaan, namalah atas tu adalah nama. Okey, yang seterusnya ialah wacana ilmu. Okay, kita dah masuk dan kita akan tengok kepada download, download kod sijil. Okey, maknanya kita klik pada bahagian tersebut, iaitu download 2021 178, kita download situ. Okey, bila download situ, kita klik sahaja di situ, dia akan terus ke PDF. Okey, dia akan convert terus kepada PDF, dan kita akan tengok sini dalam bentuk PDF, maknanya right, sijil penyertaan sudah ada kepada anda dan tanda terimalah sijil ni mengikut admin ataupun penganjur yang melaksanakan. Okey, seterusnya kita akan tengoklah sini YouTuber live Cikgu Ida Harim, Ida Rahim dan sebagainya lah, dan kita akan dapat sijil penyertaan, dan kita boleh tengok balik betul atau tidak nama kita. Kita boleh semak balik lah. Dan seterusnya itu sahaja daripada saya. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.